Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi semua. Sebelum kita berbincang majlis kita pada hari ini, kita rancangkan majlis kita bermula pada pukul 8.25 pagi. Sebelum kita bermulakan majlis kita pada hari ini, suka untuk saya ingatkan untuk para hadirin menutup fungsi mikrofon di peranti anda masing-masing sehingga kami beritahu kelaklah. Hadirin juga untuk diingatkan untuk mengimbas QR code yang tertera di paparan skrin bagi merekodkan kehadiran anda pada hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mohon perhatian bagi memastikan majlis berjalan dengan lancar. Hadirin diingatkan agar menutup fungsi mikrofon di peranti anda masing-masing sehingga diberitahu. Hadirin diingatkan juga untuk mengimbas QR code yang tertera di paparan skrin bagi merekodkan kehadiran anda pada hari ini. Kerjasama daripada para hadirin amatlah dihargai. Bagi memulakan majlis kita pada hari ini, hadirin diminta untuk berdiri bagi bersama-sama menyanyikan lagu Negaraku. Thank you.
Hadirin dipersilakan duduk. Mekah mewangi bunga cempaka, sayang harumnya memukau sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke majlis perhimpunan bulanan staff bagi bulan April dan Mei 2021. Yang berbahagia, Puan Jamilia binti Ahmad, pengarah Politeknik Politeknik Kuching Sarawak. Yang dihormati Encik Samsudin bin Muhammad Saleh, Timbalan Pengarah Akademik. Yang dihormati Encik Muhammad Khairuddin bin Amdan, Timbalan Pengarah Sokongan Akademik, serta para pekerja staf Politeknik Kuching Sarawak. Hadirin, Aidilfitri sudah tiba, diraikan dengan sungguh berbeza. Jangan berziarah di hari raya, kita guna video call sahaja. Nembiak mik anam belandak bak ruai, orang tuai duduk beramai bersipu. Hari gawai, hari besai, SOP kita patut-patut. Begitulah tema perhimpunan bulanan staf kita pada hari ini bagi meraihkan sambutan Hari Raya Aidilfitri, Hari Gawai dan Pesta Keamatan secara atas talian. Bagi memberkati majlis kita pada hari ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan, mengaminkan doa, memohon keberkatan. Oleh itu, majlis dengan ini mempersilakan Encik Muhammad Azri Izani untuk memimpin bacaan doa. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkatmu. Bersempena dengan majlis pada hari ini, kami mohon inayah dan taufikmu, kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami, lapangkanlah dada-dada kami, kemudian supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Kami mohon kepada-Mu, Ya Allah, agar Engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmat-Mu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayah-Mu. Sesungguhnya, pada hari ini, kami berkumpul kerana-Mu, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Kami berkumpul untuk menimba ilmu, bertukar pendapat, menyumbangkan buah fikiran, menghubungkan silaturahim dan memberi sokongan ke arah meningkatkan lagi prestasi kami. Kami mohon kekuatan dari hadat-Mu, Ya Allah, supaya kami yang hadir pada hari ini
agar kami dapat melaksanakan segala kebajikan dan kami pohon perlindungan dengan engkau daripada melakukan keburukan. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, kurniakanlah kepada kami kekayaan ilmu pengetahuan dan hiasilah diri kami dengan sifat lemah lembut. Serta muliakanlah kami dengan ketakwaan dan indahkanlah diri kami dengan kesihatan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih kepada Encik Muhammad Azri atas bacaan doa itu sebentar tadi. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan dilimpahi berkahnya. Majlis kita diteruskan lagi dengan bacaan rukun negara dan ikra perkhidmatan awam. Hadirin diminta untuk mengikuti bacaan ikra tanpa perlu mengaktifkan mikrofon anda. Majlis dengan ini mempersilakan Encik Hatta Azwar untuk memimpin bacaan ini. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Maka kami, rakyat Malaysia, berikrar akan menumpukan seluruh tenaga dan usaha kami untuk mencapai cita-cita tersebut berdasarkan atas prinsip-prinsip berikut. Kepercayaan kepada Tuhan, kesetiaan kepada raja dan negara, keluhuran perlembagaan, kedaulatan undang-undang, kesopanan dan kesusilaan. Bacaan ikrar perkhidmatan awam. Kami yang telah dilantik berkhidmat dengan Kerajaan Malaysia membuat ikrar di sini bahawa semasa dan selagi kami berkhidmat dengan kerajaan, kami akan patuh dengan mengamalkan teras-teras perkhidmatan semasa menjalankan tugas. Ke arah ini kami berazam meningkatkan mutu perkhidmatan, bekerja dengan penuh tanggungjawab, berusaha mengikis sikap mementingkan diri sendiri, berkhidmat dengan penuh muhibah dan kemesraan, bekerja ke arah memajukan pemikiran rakyat dan pembangunan negara, bekerja sama dalam membanteras kelemahan dan musuh-musuh negara dan berpegang teguh kepada ajaran agama. Terima kasih kepada Encik Hatta atas pimpinan bacaan ikra sebentar tadi. Hadirin sekalian, adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Tanpa melengahkan masa, majlis diteruskan lagi dengan menjemput dan mempersilakan Puan Jamaliah binti Ahmad, pengarah Politeknik Kuching Sarawak untuk menyampaikan amanat beliau. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada Encik Nuzul Azhan bin Mohtar selaku pengajar majlis pada pagi ini. Yang berusaha Encik Samsudin bin Muhammad Sadiq,
Timbalan Pengarah Akademik Politeknik Kuching Sarawak. Yang berusaha Encik Muhammad Khairuddin bin Amdan, Timbalan Pengarah Sokongan Akademik Politeknik Kuching Sarawak. Yang kita raikan pada hari ini Encik Chow Tiao Kiong. Ada? Saya tak nampak lagi. Okey, yang dihormati ketua-ketua jabatan, ketua-ketua unit, pensyarah-pensyarah, kaki tangan, pentadbiran, kaki tangan sokongan dan seluruh warga Politeknik Kuching Sarawak yang dikasihi sekalian. Bersyukur kita kehadrat Ilahi kerana dengan limpah kurnia dan serta izinnya dapat kita bertemu di majlis perhimpunan bulanan bagi bulan April dan Mei dan sekali lagi di atas talian. Terima kasih dan tahniah kepada Jabatan Kejurutan Petrokimia yang diteraji oleh Encik Ahmadi bin Sulong kerana walaupun berada dalam kekangan PKP dan BDR 100% namun dapat merancang dan melaksanakan majlis perhimpunan kali ini dengan baik sekali. Tuan-tuan dan puan-puan warga PKS yang saya hormati. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Encik Safruddin Saleh kerana menjalankan tugas semasa ketiadaan saya pada bulan Mei dan juga pada sehingga pertengahan Jun. Terima kasih juga kepada tuan-puan dalam memberikan kerjasama penuh kepada beliau. Di kesempatan ini tidak lewat juga jika saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri Hijrah 1442. Maaf zahir dan batin, kalau kita tengok kalender hari ini ialah 30 Syawal. Dan selamat Hari Gawai serta dan selamat menyambut Hari Keamatan kepada seluruh warga Politeknik dan Kuching Sarawak yang menyambut kedua-dua perayaan tersebut. Perayaan pada tahun 2021 ini disambut dalam suasana norma baru memandangkan negara kita masih berdepan dengan penularan wabak COVID-19. Kita faham dalam suasana pandemik ini rakyat Malaysia daripada pelbagai kaum dan agama menyambut perayaan masing-masing dalam suasana yang agak lebih berhati-hati. Di sebalik kekangan ini, saya percaya perayaan-perayaan ini masih dapat disambut dengan penuh gembira dan meriah. Ramai yang tidak dapat pulang ke kampung, halaman atau berjumpa keluarga masing-masing. Sekatan ini dilaksanakan bukan untuk menyekat kebebasan tuan-puan tetapi demi untuk kebaikan bersama bagi melindungi nyawa terutamanya ahli keluarga kita yang disayangi. Ini penting kerana keutamaan kita semua pada masa ini ialah untuk memutuskan rantaian jangkitan COVID-19 dan melindungi nyawa semua. Oleh yang demikian, saya menyeru semua warga PKS akan terus mengekalkan SOP yang ditetapkan agar pemutusan rantaian wabak dapat dilakukan dengan segera. Saya juga amat menghargai dan berterima kasih dengan kehadiran tuan-puan seramai 338 pada pagi ini. Majlis ini merupakan satu platform yang penting bagi menghimpunkan semua warga Politeknik Kuching Sarawak untuk mendengar amanat daripada bukanlah amanat tetapi lebih kepada perkongsian pihak pengurusan dan juga untuk menyampaikan perkembangan terkini urus tadbir di institusi ini. Diharap ianya dapat memupuk semangat dalam diri kita semua untuk bergerak dalam menuju satu matlamat iaitu mencapai hala tuju yang sama iaitu ke arah kecemerlangan institusi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ada beberapa perkara yang perlu saya sampaikan. Walaupun dalam kekangan PKP dan peraturan lain, mesyuarat-mesyuarat di peringkat jabatan dan juga di peringkat HQ tetap dilaksanakan bagi tujuan untuk memastikan penyampaian perkhidmatan dapat dilaksanakan. Kualiti institusi TVET dapat dipamerkan. Proses perolehan dan perkhidmatan mengikut tata cara yang ditetapkan. Untuk makluman, sejak diperkenalkan norma baru ini, pengauditan ISO, aktiviti nasiran dan siaran pengurusan keuangan akruan oleh Jabatan Akaunter Negara telah mula dijalankan. Naziran kendiri dan pematuhan akreditasi program telah dijalankan juga secara atas talian. Ia bertujuan untuk memastikan sistem penyampaian kerajaan teratur dan kemas dan tidak berlaku ketirisan pengurusan keuangan dan maklumat. PKS komited untuk melaksanakan ISO 45,000 dan 14,000 iaitu keselamatan dan juga alam sekitar dan persekitaran. Sehubungan itu, siri audit dalaman
penambahbaikan dan audit oleh SIRIM akan dilaksanakan sehingga bulan Ogos 2021. Oleh itu, saya juga memohon kerjasama semua warga kerja PKS ke arah mencapai atau mendapatkan persijilan tersebut. Seterusnya, saya jangka pada sesi kali ini akan taklimat akan diberikan oleh Encik Badi untuk semua warga kerja PKS. Saya hendak memaklumkan bahawa naziran pengurusan akuan akruan yang dijalankan ke atas institusi kita banyak terdapat banyak teguran ya. Oleh itu, satu penambahbaikan akan dilaksanakan sama ada dari segi pengurusan dokumen dan proses perolehan sehingga penyelenggaraan dokumen dan aset perlu dibuat. Ia bertujuan memastikan semua pejabat awam wajib tahu mengenai pengurusan kewangan dan aset kerajaan dan tahu juga mengenai pengurusan kewangan dan aset dengan baik. Ya. Yang kedua, saya ingin menyampaikan amanat yang diberikan oleh KPJP PKK agar penggunaan saluran dan medium yang betul dalam menyalurkan maklumat. Penyaluran maklumat seperti aduan, permohonan maupun pendapat di peringkat institusi, jabatan dan kementerian yang tidak tepat dan bukan di saluran JPPKK akan mengundang persepsi masyarakat khususnya pihak opposition. Selaku penjawat awam, kita sentiasa taat kepada Yang di-Pertuan Agong dan juga pada kerajaan semasa. Dalam keadaan pandemik sekarang, pelaksanaan BDR dikuatkuasakan 100%. Namun, ada masa dan ketikanya sekiranya tugasan tidak dapat dilaksanakan di rumah, maka tuan-puan diarah untuk menyelesaikan tugasan seperti mana ditetapkan. Saya juga ingin mengingatkan tuan-puan, dalam tempoh BDR dan tempoh masa bekerja sehari 9 jam, tuan-puan wajib berada di dalam rumah dalam keadaan mood bekerja dan bersedia untuk memberikan input atau maklumat dan hadir ke pejabat sekiranya diperlukan. Kepada pensyarah-pensyarah, tuan-puan perlulah membimbing pelajar untuk mendapatkan kemahiran yang sepatutnya diperolehi dalam tempoh mereka belajar dan ambil tahu keadaan mereka sekiranya mereka memerlukan bantuan kaunseling. Maklumkan kepada mereka bahawa mereka patut sentiasa berada dalam mood belajar agar pengetahuan dan kemahiran yang mereka perolehi dalam pembelajaran secara online dapat membantu mereka semasa bekerja kelak. Juga diingatkan kepada mereka agar sentiasa menjaga SOP yang ditetapkan. Di kesempatan ini juga, saya ingin merakamkan penghargaan kepada rakan-rakan yang telah berkhidmat di PKS dan diluluskan pertukaran dengan ucapan selamat maju jaya di tempat baharu. Saya ingin juga merakamkan kepada rakan-rakan yang baharu ditempatkan semua di PKS dengan ucapan sama-sama menggembaling tenaga untuk mencapai kecemerlangan institusi. Di kesempatan ini juga, saya ingin merakamkan tahniah kepada penerima APC tahun 2020. Kepada yang belum mendapat anugerah ini, bukan bermakna anda tidak cemerlang. Tetapi pengiraan APC ataupun penganugerahan APC hanyalah kepada 2% daripada penjawatan yang diisi. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada semua warga kerja kerana anda adalah sistem di dalam PKS. Sebagai satu tim yang sangat besar dan juga tinggi kerjasamanya untuk memacu kecemerlangan sehingga kita mencapai ke tahap sekarang. Saya juga ingin mengucapkan tahniah kepada penerima anugerah pekerja contoh bagi bulan April dan Mei 2021. Sehubungan itu, saya ingin merakamkan sekalung penghargaan kepada Mr. Chow, experienced partner saya dalam tempoh 2019 hingga 2020 dalam menjayakan agenda kecemerlangan akademik dan institusi ini. Kini beliau memilih untuk pencen awal ataupun pencen pilihan yang telah bermula pada 15 Mei 2021. Kepada Mr. Chow, saya ingin mengucapkan selamat bersara dan berbahagia bersama keluarga. Pengetahuan, kemahiran dan pengalaman selama menerajui college community dan politeknik boleh dikongsi bersama dengan warga PKS pada masa akan datang. Hadirin sekalian, sebelum mengakhiri amanat saya pada hari ini, saya berharap kita semua terus tabah dan cekal bagi mengharungi pelbagai cabaran dan ujian yang mendatang.
sama-samalah kita berjuang membenteras atau memutuskan wabak, rantaian wabak COVID-19 kerana jumlah kes yang masih melepasi 3 angka di Sarawak. Sehubungan itu, ayolah kita melaksanakan tanggungjawab kita sebagai rakyat Malaysia untuk terus mematuhi segala SOP yang ditetapkan sama ada di peringkat negeri Sarawak ataupun di peringkat negara. Akhir kata, marilah kita bersama-sama berganding bahu, menggembeling tenaga, menjayakan agenda nasional dalam konteks pendidikan TVET bagi membina negara bangsa melalui pendidikan berkualiti. Sama-samalah kita berusaha memacu tenaga demi melahirkan modal insan yang mempunyai jati diri dan berupaya merealisasikan hasrat dan aspirasi negara. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Puan Jamalia atas amanat yang telah disampaikan sebentar tadi. Hadirin hadirat sekalian, majlis diteruskan lagi dengan mempersilakan Encik S. Tandayutapani untuk menyampaikan taklimat berkenaan Sistem Pengurusan Bersepadu SPB Politeknik Kuching Sarawak. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Okey, selamat pagi dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Bagi pihak unit pengurusan keselamatan kesihatan, saya ingin ucapkan terima kasih kepada penganjur perhimpunan bulanan hari ini, iaitu Jabatan Kejuruteraan. Boleh? Okey. Ada? Okey. Selamat pagi dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Bagi pihak unit pengurusan keselamatan dan kesihatan, saya ingin ucapkan terima kasih kepada penganjur perhimpunan bulanan hari ini, iaitu Jabatan Kejuruteraan Petrokimia, untuk memberi slot untuk menyampaikan taklimat SPB, iaitu Sistem Pengurusan Bersepadu ini. Tuan-tuan, puan-puan, saya bagi pihak UPKK, Unit Pengurusan Keselamatan Kesihatan Politeknik Kuching Sarawak, ingin menyampaikan hasrat PKS dalam menuju ke persijilan ISO 45001-2018, iaitu Occupational Health and Safety Management System, dengan ISO 14001-2015 Environment Management System oleh NIOSH Malaysia yang dijangkakan pada hujung bulan Ogos ini. Dengan ini, PKS mengharapkan kerjasama dan sokongan daripada semua jabatan, unit dan warga PKS yang dihormati secara menyeluruh dalam menjayakan persijilan ini. Persijilan ini bukan satu, bukan pada satu jabatan atau mana-mana unit yang khas, tetapi persijilan ini merangkumi Politeknik Kuching Sarawak secara menyeluruh dalam menguruskan keselamatan dan pengurusan alam sekitar dari segi pengendalian operasi dan juga PDP di Politeknik Kuching Sarawak. Dan pengurusan SPB ini juga boleh sebenarnya membantu mencapai objektif kualiti PKS. Untuk mencapai hasrat standard ini, biar saya menerangkan apa itu SPB, Sistem Pengurusan Bersepadu, dan keperluan penyediaan oleh semua pihak. Pada peringkat awal ini, SPB adalah gabungan kedua-dua ISO 45001 dan ISO 14001, iaitu Occupational Health Safety Management System dan Environment Management System, gabung sekali dan jadikan sebagai satu persijilan. Bermaksud kita akan dapat satu persijilan daripada pihak NIOSH Malaysia untuk kedua-dua standard ini, dipanggil sebagai Integrated Management System atau SPB, Sistem Pengurusan Bersepadu. SPB mencerminkan komitmen daripada pihak pengurusan atasan PKS dan dipertanggungjawabkan kepada UJK, Unit Jaminan Kualiti. UPKK akan membantu
UJK sebagai penyelaras XPB tersebut dengan adanya pegawai pengurusan dokumen dan rekod dari UPKK iaitu Tuan Haji Fakhrul Razi. Dengan adanya pengiktirafan persijilan kedua-dua standard ini, DKS sentiasa bersedia dalam pematuhan perundangan daripada pihak berkepentingan seperti DOSH, KKM, MKN, SDMC, Jabatan Alam Sekitar, Bomba, Sirim, mampu dalam sektor pengurusan keselamatan dan alam sekitar di PKS. PKS telah menetapkan dua dasar, iaitu dasar keselamatan dan dasar alam sekitar. Sebagai warga PKS, kita diwajibkan membaca dan memahami dasar-dasar ini dan mempraktiskan isi kandungan dasar-dasar ini. Seterusnya, PKS telah membangunkan profil PKS SPB dengan adanya 13 prosedur kerja. So, profil SPB PKS telah merangka 13 prosedur kerja. Prosedur kerja nombor 1 hingga prosedur kerja nombor 5 adalah sama seperti prosedur kerja untuk ISO 9001:2015, iaitu PK01 ialah kajian semula pengurusan, PK02 ialah proses kawalan dokumen, pengurusan rekod, tindakan pembetulan dan penambahbaikan, dan juga PK05 ialah pengendalian audit dalaman. Dia adalah sama seperti yang ada pada ISO 9001:2015. Yang akan jadi berbeza di sini dari segi keselamatan dan alam sekitar ialah dari PK06 hingga PK13. PK prosedur kerja 06 menerangkan tentang pengenalpastian hazard, penafsiran risiko dan kawalan risiko iaitu HIRAC. Dan semua jabatan dan unit dan juga semua aktiviti di Politeknik secara menyeluruh perlu mengadakan penafsiran risiko dan kawalan risiko tersebut. PK07 menerangkan prosedur tentang aspek impak terhadap alam sekitar, iaitu secara menyeluruh di PKS, semua aktiviti daripada security gate yang depan sampailah ke semua aktiviti yang berlaku di dalam Politeknik, apa-apa aspek yang kita melakukan, kita kena buat kajian dari segi impaknya terhadap alam sekitar di Politeknik. PKA08 ialah proses menentukan perundangan dan keperluan lain. PKA09 ialah proses penilaian dan pematuhan terhadap undang-undang yang ditentukan. PKA10 ialah proses persediaan dan tindakan kecemasan, itu yang ini ialah emergency preparedness. PK11 ialah pengurusan sisa terjadual. Dan prosedur kerja nombor 12 ialah pengurusan bahan kimia yang ada di Politeknik, Kuching, Sarawak. PK13 ialah perundingan dan penglibatan pekerja, iaitu pemahaman kita, pematuhan kita, penglibatan semua warga PKS terhadap pengurusan keselamatan dan alam sekitar. Berserta 13 PK ini, kita PKS juga telah merangka 10 arahan kerja, iaitu PKS, SPB, AK, dipanggil sebagai coding untuk arahan kerja ini. Terdapat AK01 hingga AK10. Arahan kerja nombor 101 ialah pemeriksaan dan penyelenggaraan bangunan. Arahan kerja 02 ialah penyelenggaraan sistem penyamanan udara, chiller system kita. AK03 ialah pembersihan bangunan, AK04 pemotongan rumput, AK05 ialah memotong dan mencantas pokok, AK06 ialah penyelenggaraan landscape, AK07 ialah kawalan dan operasi selamat di bengkel dan makmal, AK08 ialah kawalan dan operasi selamat di bilik kuliah, AK09 ialah pengenalpastian dan penilaian aspek impact, AK10 ialah kawalan keselamatan security kita. AK ini ialah
cara-cara untuk melakukan semua aktiviti yang dinyatakan tadi. Sebelum, semasa dan selepas. Bersama-sama AK ini, rekod yang disertakan adalah ada beberapa AK, kebanyakan AK di sini disertakan dengan rekod yang dikenali sebagai Hyrax. Dan ada beberapa AK di sini disertakan seperti contohnya pengenalan pastian penilaian aspek impact AK09 ialah cara-cara kita menilai aktiviti aspek kegiatan kita di Politeknik dan juga impact yang dibawa kepada alam sekitar. Okay. Bila diterangkan tentang AK06 ataupun prosedur kerja 06 PKS SPB PK06 pengenalpastian hazard, penafsiran risiko dan kawalan risiko Hyrax. Proses ini digunakan dalam skop pengurusan keselamatan dan kesihatan pekerja melibatkan semua aktiviti dan situasi rutin dan tidak rutin termasuk bahaya yang berpunca daripada infrastruktur, peralatan di bengkel, bahan, keadaan fizikal tempat kerja kita, perkhidmatan kita, penyelidikan kita, pembangunan, perhimpunan, pembinaan, penyelenggaraan, pelupusan faktor manusia dan kerja dilaksanakan di bawah Akta Keselamatan Kesihatan Pekerjaan yang sedang berkuat kuasa. Sebab itu, persijilan ini adalah menyeluruh bukan pada sesuatu jabatan ataupun unit. Ia adalah menyeluruh pada semua aktiviti yang berlaku di Politeknik. Daripada bermulanya daripada pintu kawalan utama kita sampailah ke PDP kita. Dalam PK06 ini, telah dinyatakan dua rekod iaitu lampiran 1 dan lampiran 2 untuk perhatian tuan-tuan dan puan-puan. Dan semua jabatan dan semua unit yang ada penglibatan bengkel, proses-proses kerja, arahan kerja seperti yang kita nyatakan tadi, semua mesti senaraikan list hazard identification, hazard risk control dan juga perlu menghasilkan Hyrax form tersebut. Inilah yang akan dinilai ataupun diaudit pada penghujung bulan Ogos oleh pihak NIOSH. Di PKS SPB PK07 iaitu prosedur aspek dan impact alam sekitar. Proses ini digunakan dalam skop pengurusan alam sekitar melibatkan aktiviti kita. Semua aktiviti kita yang dijalankan di PKS contohnya adalah pembaziran paper, recycle plastic bottles, penggunaan toners dan juga pertukaran lampu, penukaran toilet bowl. Semua aktiviti yang kita lakukan di Politeknik kita perlu senaraikan, listed out dan kita kena tengok impact dia terhadap alam sekitar. How then cara-cara kita control aspek tersebut. Dan PK07 ini mengenal pasti, kita kena kenal pasti aktiviti kita. Mengenal pasti semua aktiviti yang memberi kesan terhadap kualiti alam sekitar. Dan aktiviti yang boleh meningkatkan kualiti alam sekitar. Aktiviti pelaksanaan perlu dinyatakan di mana berlaku lokasi tersebut. Dan tarikh dilaksanakan dan keterangan aktiviti. Dan pengenalpastian dan penilaian ini boleh kita rujuk kepada PKS SPB Arahan Kerja 09 seperti yang saya katakan tadi. Dan kita juga harus menyatakan cadangan kawalan mengawal dengan segera setiap aktiviti yang memberikan nilai risiko yang tinggi ikuti nilai risiko sederhana dan mengawal setiap risiko yang dinilai mengikut kesesuaian. Dan rekod yang dilampirkan dalam prosedur kerja ini ialah borang senarai aktiviti alam sekitar. So tuan-tuan perlu berterus dan menyediakan semua senarai aktiviti yang kita jalankan di setiap unit, setiap jabatan, setiap lokasi di Politeknik. PKS SPB PK08, prosedur kerja 08 ialah proses menentukan perundangan dan keperluan lain. Okey, yang ini uh,
digunapakai oleh PKS dalam mengenal pasti dan menilai pematuhan terhadap keperluan undang-undang Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan JKKP ataupun lebih dikenali sebagai DOSH dan lain-lain perundangan yang terpakai serta memastikan penyaluran rujukan dan maklumat terkini perundangan pada kaki tangan dan orang lain yang berada di tempat kerja. Seperti sekarang, pada masa sekarang, pada masa darurat ini, kita ada perundangan ataupun polisi dasar yang dikeluarkan oleh SDMC, MKN, so kita kena follow. Kita follow dan menentukan perundangan tersebut. Contoh sebagai contohnya. Dan menentukan dan mempunyai akses kepada keperluan undang-undang terkini. Semua perundangan dan keperluan profil SPB PKS yang berkaitan akan dikenal pasti dan kita akan mendaftar pematuhan perundangan tersebut. Dan seterusnya, kita akan melaksanakan penilaian terhadap pematuhan perundangan tersebut. Dan ini adalah senarai perundangan concern party dan requirement and expectation, legal compliant obligations yang kita telah sediakan. PKS SPB PK09, proses penilaian dan pematuhan. Seperti tadi, kita telah mendaftarkan semua perundangan yang keperluan tersebut dan sekarang prosedur kerja ini akan kita lakukan sebagai penilaian dan pematuhan, auditing. We will self-auditing on the perundangan-perundangan yang kita telah tetapkan. Proses ini digunapakai oleh PKS dalam melaksanakan pendaftaran, pemeriksaan dan penilaian terhadap pelaksanaan perundangan tersebut. Dengan ini, kita akan buat penentuan kekerapan dan kaedah penilaian pematuhan. Semua perundangan dan keperluan, kita kena kenal pasti yang seperti yang kita telah nyatakan dalam PK08. Dan dengan ini, kita selitkan beberapa rekod, iaitu rekod pemeriksaan, rekod penilaian terhadap undang-undang whether we are complying on that subsection ataupun subdivision on that particular law. Yang berkaitan kita kena buatlah. Ini adalah internal auditing kita sendiri. Kita kena go to, sebagai contohnya, kita ada arahan daripada MKN, kita kena patuh SOP di bengkel. Kita kena check sama ada kita mematuhi arahan-arahan tersebut. Dan ini adalah senarai pemeriksaan keselamatan oleh Jawatan Kuasa Keselamatan dan Kesihatan PKS di tempat kerja kita. Contohnya di pejabat, di bengkel, di tempat-tempat penyimpanan bahan kimia, di tempat-tempat pembuangan bahan sisa-sisa terjadual. Ini adalah borang-borang yang kita usahakan untuk pemeriksaan dan penilaian pematuhan perundangan tersebut. Dan ini adalah laporan daripada finding yang akan dilakukan oleh unit pengurusan keselamatan politeknik dan kita akan buat laporan penemuan pemeriksaan ini kepada DOSH. So kita akan nyatakan apakah kita punya finding, bukti yang kita dapat, kita compliance or not. This is like legal requirement compliance. Dan SPKS, SPB PK nombor 10 ialah proses persediaan dan tindakan kecemasan di mana semua tempat kerja, semua tempat operation mesti ada emergency preparedness plan atau dan juga ERT ialah emergency response team. Dan prosedur ini menerangkan tindakan kita semasa kecemasan. Prosedur digunakan untuk menentukan pelan tindakan ketika berlaku kecemasan ataupun bencana supaya dapat dilaksanakan secara sistematik dengan mematuhi segala prosedur keselamatan di semua lokasi di Politeknik. So, Politeknik ini dalam lingkungan ini beberapa boleh terdedah kepada beberapa ancaman jika berlaku kebakaran, jika berlaku penyakit berjangkit, jika berlaku tumpahan bahan kimia di bengkel ataupun di makmal, jika berlaku serangan binatang berbisa dan juga bencana dan kecemasan secara umum. So kita dah spell out dalam prosedur kerja nombor 10 cara-cara untuk kita bertindak, proses flow dan dokumen-dokumen yang sepatut kita mengisi untuk buat laporan-laporan kepada pihak yang tertentu. Dan jenis-jenis rekod yang akan ada dalam prosedur kerja ini ialah borang aduan JKKP ataupun DOSH,
nombor 6 hingga nombor 10 dan juga ada pengadu dan mangsa perlu isi di dekat ruang-ruang tersebut dan juga laporan secara menyeluruh perlu dihantar ke DOS dan ini adalah kita akan buat praktis pada semua penyelia bengkel, penyelaras OS jabatan untuk familiar dengan borang-borang jika berlaku sebarang kecemasan dan kemalangan di lokasi Politeknik Kuching Sarawak. Dan juga kita sertakan carta alih pengurusan tindakan kes kecemasan di Politeknik Kuching. Dan ini adalah contoh borang JPPK nombor 6, pemberitahuan mengenai kemalangan kejadian berbahaya. Dan ini adalah carta alih proses tindakan kes kecemasan di Politeknik Kuching. So ini adalah bukti-bukti yang kita perlu ada jika kita mengurus keselamatan di Politeknik Kuching dan juga mengurus alam sekitar di Politeknik Kuching. So ini adalah aspek yang utama yang akan diaudit oleh NIOS masa persijilan tersebut. Dan PKS SPB PKS 11 ialah pengurusan sisa terjadual. So kita PKS juga terlibat dalam e-waste handling dan juga pelupusan sisa. So prosedur kita develop prosedur ini digunapakai oleh staf Politeknik Kuching Sarawak yang terlibat dalam dengan pengutipan sisa terjadual termasuk kontraktor yang menjalankan kerja-kerja pengutipan sisa terjadual tersebut. Dan kita telah develop jenis-jenis rekod yang berkaitan iaitu jadual pengutipan sisa, nota consignment dan juga laporan bulanan jumlah berat di pusat bertanggungjawab. Seterusnya ialah PKS SPB PK12, iaitu ialah pengurusan bahan kimia. So kita ada dua tempat ataupun lokasi yang ketara pengurusan bahan kimia iaitu Jabatan Kejurutan Petrokimia JKPK dan juga UPS. So prosedur ini digunapakai oleh semua warga PKS yang mengguna dan menyimpan bahan kimia bahaya kepada kesihatan sama ada untuk pengajaran dan penyelidikan. So tindakan-tindakan yang dinyatakan dalam prosedur tersebut ialah cara pembelian dan penerimaan bahan kimia yang baru, prosedur pembelian tambahan bahan kimia yang sedia ada, prosedur penyerahan bahan kimia, prosedur penyimpanan bahan kimia, penafsiran risiko bahan kimia berbahaya kepada kesihatan, pemantauan pendedahan di makmal dan bengkel, pengawasan kesihatan teknisyen dan juga pensyara, tanda amaran yang sepatut berada, penggunaan PPE yang diluluskan mengikut standard bahan kimia yang kita guna pakai, maklumat terkini, arahan dan juga latihan-latihan berkaitan dengan bahan kimia tersebut. So dalam PK ini kita telah nyatakan secara jelas tindakan-tindakan yang perlu diada dan kita akan memantau dan kita akan diaudit. Dan jenis rekod yang berserta dengan PK ini ialah SDS iaitu Safety Data Sheet, senarai daftar bahan kimia yang sudah ada, saya rasa JKPK telah melaksanakan benda-benda ini dan juga CHRA, Chemical Hazard Risk Analysis dan juga senarai PPE. So ini adalah benda-benda yang umum, yang very common inspection yang akan dilakukan bukan sahaja NIOSH tapi juga daripada pihak-pihak lain semasa kita ada audit daripada SIRIN, daripada DOS dan pihak-pihak yang berkaitan bila mereka buat field visit. Dan akhirnya PKS SPB PK13 iaitu perundingan dan penglibatan pekerja. Prosedur ini digunapakai oleh jawatan kuasa pengurusan keselamatan kesihatan di mana unit UPKK menyediakan mekanisme latihan sumber yang sedia ada dalam memastikan perundingan dan penglibatan semua warga PKS. Prosedur ini sebenarnya memberi satu penjelasan kepada semua warga PKS di mana kita harus faham dasar-dasar keselamatan kita. Kita harus faham dasar pengurusan alam sekitar. And we have to involve. Kita perlu melibatkan diri kita. Kita perlu ada awareness tentang safety, tentang pelajar-pelajar yang berurusan di bengkel, di makmal. So we should follow the right procedure. Dan juga kita perlu ada latihan kepada staff-staff kita
warga PKS, bukan sahaja warga PKS, tapi juga kontraktor-kontraktor yang melakukan aktiviti harian di kawasan Politeknik. So UPKK akan make sure semua maklumat akan disalurkan. So tindakan dia ialah menyediakan satu matriks komunikasi yang diperlukan untuk perundingan dan penyertaan mereka, kita semua, menyediakan akses yang tepat dan jelas tentang polisi-polisi ataupun dasar-dasar keselamatan dan alam sekitar kita. Menentukan, menghapuskan halangan dan meminimumkan halangan yang tidak dapat dihapuskan. That means we will put a hierarchy control. Jika ada bahaya, ada risiko yang besar di sana, di sesuatu tempat, memberi penekanan terhadap perundingan kepada kontraktor kita untuk memastikan kontraktor kita faham dari segi jika ada sebarang perolehan kontraktor luar ataupun kita engage kontraktor luar, dan bila dia masuk ke kawasan kita, apakah do dan don'ts, dan kita kena bagi taklimat, kita kena bagi permit to work for them. So kita ada prosedur yang menyatakan semua aktiviti kita di sini. Dan juga akhirnya kita perlu memantau dan mengukur dan menilai kerja-kerja dan keselamatan dan alam sekitar di sini, dan juga buat perancangan dan present to pengurusan tertinggi. Dalam PK tersebut, kita telah sertakan jenis-jenis rekod, iaitu perlu UPKK, ini adalah tanggungjawab UPKK, di mana kita perlu develop satu matrix communication dalam bagi semua pihak di Politeknik, semua warga PKS di sini. Dan kita perlu ada mesyuarat keselamatan, safety committee meeting. Kita perlu ada polisi keselamatan dan polisi alam alam sekitar di semua tempat di Politeknik. Kita perlu ada permit to work. Jika kita engage unit perolehan, have to look into this matter. Dan juga sesiapa unit UPS yang engage kepada kontraktor, kita perlu sediakan borang permit to work for them to work into our premise. Memo berkaitan dengan keselamatan, objektif keselamatan diwujudkan, dan juga kita kena ada rekod latihan tentang dalam bidang keselamatan dan juga alam sekitar kepada staff-staff kita. Dan ini adalah kita minta bantuan ULPL untuk kita usahakan benda-benda ini, dan perancangan tahunan tentang keselamatan dan alam sekitar. Dan ini adalah borang-borang communication matrix PTW, okay, yang telah di develop bersama dengan PK. So seterusnya, bersama dengan PK tersebut, kita juga ada AK, 10 AK. PKS SPB arahan kerja 01 dan arahan kerja 02 ialah tentang pemeriksaan dan penyelenggaraan bangunan dan juga penyelenggaraan sistem penyaman udara chiller system, di mana dia ini melibatkan UPS, dan dia kita telah mendevelop arahan kerja untuk proses aktiviti tersebut. Dan AK03 hingga AK06 melibatkan unit pentadbiran dan kontraktor kebersihan, iaitu di mana unit UPKK akan membantu. Di sini kita akan membantu untuk menjelaskan aktiviti pembersihan bangunan, pemotongan rumput, apakah risiko dia, high rise. Ini adalah borang yang kita develop semua aktiviti dia yang berlaku di Politeknik. So kita kena develop the risiko yang akan ada semasa melakukan aktiviti-aktiviti tersebut, daripada iaitu 03, 06, 05 dan 06. 05 dan 06 iaitu penyelenggaraan landscape dan juga semua aktiviti tersebut. Kita akan memantau bersama-sama dengan unit pentadbiran. Dan AK07 ialah kawalan dan operasi selamat di bengkel dan makmal. So tujuan proses ini disediakan adalah bagi memastikan pelaksanaan yang seragam dan amalan keselamatan dan kesihatan pekerjaan di bengkel. So kita telah memberi taklimat, kita telah berbincang dengan penyelia bengkel, semua bengkel, dan memberi kerjasama dan juga peneras OS jabatan tentang kaedah-kaedah high rack yang perlu di-develop, SOP yang perlu diadakan untuk operasi mesin, template SOP dan juga borang-borang pendaftaran bahan kimia. So these are the major aspect, bukan sahaja NIOSH tetapi semua pihak-pihak lain juga seperti ETEC, DOSH, mereka datang, mereka sering akan check benda-benda ini. So kita telah develop arahan kerja, kita telah develop prosedur record. So I hope kita dapat fulfill the entire requirement in next process.
Dan AK08 ialah kawalan dan operasi selamat di bengkel, di bilik kuliah. So SOP ini lebih menjurus kepada keadaan sekarang, iaitu COVID-19, cara-cara kita nak handle bilik kuliah, kita cara social distancing yang kita comply with COVID-19. Dan AK-09 adalah pengenalpastian dan penilaian tentang aspek dan impact aktiviti-aktiviti yang kita lakukan, yang kita semua unit, semua jabatan yang berkaitan yang akan memberi impact kepada alam sekitar. So saya rasa tuan-tuan dan puan-puan boleh merujuk kepada form tersebut, form aspek impact ini, dan kita boleh usahakan apakah aktiviti dan di manakah lokasi tersebut dah dilaksanakan. Dan akhir sekali ialah AK nombor 10, iaitu security, kawalan keselamatan, di mana dia di bawah pemantauan UPKK sendiri. Merangkumi aktiviti-aktiviti yang melibatkan kawalan, pemeriksaan dan peraturan kerja yang wajib dilakukan. So di bawah AK ini kita telah wujudkan jenis rekod, iaitu high-rec juga, borang high-rec dan senarai high-rec dan slip akuan pelawat dan juga laporan tugasan harian pengawal bertugas dan penyerahan tugas. Sekian, terima kasih. Itu sahaja taklimat saya dan saya serahkan kembali kepada pengurusi majlis. Thank you. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada NCS dan Dato' Bani atas taklimat yang telah disampaikan sebentar tadi. Diharapkan semua warga politeknik dapat memberikan komitmen dalam mempraktikkan prosedur-prosedur kerja dan arahan kerja yang terdapat dalam sistem pengurusan bersepadu dan seterusnya melayakkan PKS mendapat pengiktirafan ISO 14001 dan 45001 yang dijadualkan pada Ogos nanti. Seterusnya, tanpa melengahkan masa, majlis diteruskan lagi dengan tayangan montaj aktiviti-aktiviti politeknik serta diikuti dengan montaj hari lahir staf politeknik Kuching Sarawak sepanjang bulan April dan bulan Mei 2021. Dengan ini, majlis mempersilakan. Happy birthday to you.
Tanam betik di pinggiran laman, buahnya lebat, enak dimakan. Tanam betik di pinggiran laman, buahnya lebat, enak dimakan. Selamat hari lahir, saya ucapkan semoga umur dipanjangkan Tuhan. Hadirin yang disayangi, majlis kita diteruskan pula dengan tayangan video makluman pergerakan staf Politeknik Kuching Sarawak bagi bulan April dan Mei 2021. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Majlis menggorak lagi ke acara seterusnya bagi meraihkan persaraan Encik Chow Tia Kiong. Tiap pertemuan pasti ada perpisahan. Itulah adat, itulah lumrah kehidupan. Begitulah retetan perjalanan. Walau sukar untuk ditelan, tapi kaki tetap mengorak jalan. Selagi hayat dikandung badan. Izinkan saya terlebih dahulu membacakan sebersedikit biodata beliau. Memulakan perkhidmatan pada 1 Ogos 1990 sehingga 16 Mei 2021 menjadikan beliau telah berkhidmat selama 30 tahun 9 bulan, telah berkhidmat di 2 politeknik dan 3 kolej komuniti, memulakan langkah beliau di Politeknik Kuching Sarawak dan mengakhiri perkhidmatan beliau juga di Politeknik Kuching Sarawak. Besar jasa mu tidak dapat dilupakan. Sebagai tanda penghargaan buat Encik Chow, marilah kita bersama-sama menyaksikan tayangan montaj istimewa sepanjang perkhidmatan beliau. Dengan segala hormatnya, majlis mempersilakan. Okay. Salam semua. Okay, saya Chow Tia Kiong. Okay, tak akan bersara pada bulan Mei ini ya, tak lama lagi. Okay, jadi untuk teman-teman, tuan-tuan, perempuan, okay, saya dah lapor diri pada Poli Kuching ya, pada tahun 1990. Ya. Okay. Di masa saya masuk dulu, saya macam tuan-tuan juga lah, muda, pesan semua. Okay, sekarang pun saya jadi orang kata pakcik tua lah. Okay, macam itulah. Tapi memang tanpa rasa juga, sekejap masa saja kan. 30 tahun, 31 tahun lebih kurang telah berlepas. Lah. Okay, jadi saya sepanjang berkhidmat di kerangka pesawat kerajaan. Okay, semasa memang di berkhidmat dengan Politeknik dan Kolej Komuniti. Jadi saya memula saya masuk sebagai pensyarah di Jabatan Kuching Sarawak. Masa itu panggil bahagian Kuching Sarawak. Saya masuk dulu, baru 8 orang staf termasuk ketua bahagian. Dengan 8 orang, 100 pelajar saja. Karena memang poli berkembang lebih cepat sampai sekarang sudah mencecah 5,000 okay, bandingkan dulu 200. Dan dulu saya masuk pun staf sikit saja, nombor saya 28, maksudnya 28 staf saja. Okay. Dan dulu kereta 2-3 biji saja, parking melambat. Sekarang kereta parking memang tak cukup sampai tepi jalan semua.
Okey, itulah perkembangan yang ada. Bahawa 30 tahun kata panjang tak panjang. Okey, jadi memang payah berubahan. Tak tahu maman tuan-tuan, saya sebenarnya saya tipu di Kuching. First posting pada 90. Lepas tu pada 2001, saya dipindah kepada College Community Kuching untuk set up College Community. Masa itu semua dengan nama tapi tak tahu apa benda sebenarnya. So saya sebagai rentis, 10 orang dipilih untuk memula College Community di satu Malaysia. Jadi saya dipilih kepada College Community Kuching di Putrajaya sebagai KJKK, iaitu Ketua Ketua Jabatan Kecuteraan dan Kemahiran untuk men-set-up. Lepas tu 2 tahun kemudian saya pindahkan kepada Kolej Penyelam Mas Kadin dan kemudian dilantik sebagai pegawai periksaan dan lepas tu pegang balik ke pos KJKK. Okay. Dan kemudian saya pula dinaikkan pangkat kepada Kolej Komuniti Cawang Satu Bong. Masa daripada Cawang Satu Bong, saya sebagai orang rintis yang memulakan kolej dan saya sebagai pengarah di situ. Kemudian lepas 3 tahun kemudian, saya dinaikkan pangkat lagi ke balik ke College Community Mas Kadin sebagai pengarah, masa itu PH48. Dan saya di sana, saya juga sebagai ketua Jun College Community Sarawak dan juga sebagai pengurusi Sukan Jun Sarawak, pengurusi keusahawanan College Community Jun Sarawak juga masa itu selama 5 tahun di bawah masa itu. Tak lepas itu pula saya dinaikkan ke grade 52, balik ke Poli Singgah Sekejap, balik ke Singgah Sekejap dan dipindah kepada Poli Metro Betong sebagai pengarah dan di sana sebagai 2.5 tahun. Kemudian balik ke Poli Kuching untuk isi timbalan pengarah sokongan akademik, timbalan pengarah akademik masa itu. Dan saya pegang lebih kurang 2 tahun lebih juga dan menasib baik bersyukur juga dapat naik kepada grade 54. Okay. Dan saya pun coronized sebagai pensyarah utama. Okay. Dan dimasuk kepada jabatan JMSK, iaitu Jabatan Medik Sains dan Komputer untuk ajar Max. Max itu memang bidang minat saya juga lah. Okay. Dan di sini lebih kurang 1 tahun. Okay. Di sinilah saya merasa seronok. Okay, boleh berkhidmat di poli. Okay. Dan saya pun juga sangat boleh juga lihat perkembangan poli dan kerumitu. Okay, saya lulu politeknik 5 buah sampai sekarang pun sudah banyak, 20 lebih. Poli kerumitu lulu daripada 10, sekarang pun sudah 100 lebih. Ya. Campur semuanya 150 lebih, tak usah saya. Banyak kan. Okay. Jadi untuk politik Kuching, okay. Sekarang dia sudah jadi sangat terkenal. Saya lulu, saya masuk, okay. Pelajar pun tak nak masuk ke poli masa itu. Huh? Saya masa itu saya jadi warden. Pelajar masuk, tengok lapor diri, malam tu balik. Angkat B, nak keluar. Tapi warden, saya sebagai warden juga, terpaksa tahan pelajar daripada balik, hujung macam-macam. Okay. Tapi sekarang, nak masuk pun bukan senang. Eh. Lulu memang, lulu orang tak tahu apa poli. Okay. Tampol pelajar daripada negeri lain dia datang ke Sarawak, beritahu taxi driver nak pergi ke Politeknik Kuching, dia hantar ke poliklinik ataupun henti ke Norma masa itu. Orang tak tahu, poliklinik biasa tengah tapi poliklinik tak pernah tengah masa itu. So memang jadi masalah kan. Dan masa itu pun sama juga, staf baru datang. Saya masih ingat tahun 90 saya datang, 91 ada ramai datang. Okay. Dan bila diberitahu oleh pengarah masa-masa dipanggil pengetua, pergi sambut, mereka staf baru, okay, tadi daripada Semenanjung kan. Jadi, nampaknya mata mereka banyak merah sebab menangis kan. Dia tengah poli tu jauh, di jungle kan. Itulah, tapi sekarang saya rasa ada yang tak balik sampai hari ini. Stay di Sarawak ada. Okay, so nampak sebuah perkembangan. Tampol ini pun sekarang dah terkenal. Terkenal. Pelajar kita berata-rata di JKA, Waterboard dan banyak agensi kerajaan memang penuhi dengan pelajar-pelajar Politeknik Kuching. Jadi saya pun amat berharap Politeknik akan terus memaju ke depan dan semua staff dan lecturer juga ada cabaran yang sangat yang mencabar
diaduskan zaman yang apa yang AI dan IT ya sesuainya dan big data semua dan semua kena catch up, okay, supaya kita biar serius dan ilmu semua itu boleh sering dengan perubahan masa, okay. So akhirnya saya sekolah dan terima kasih kepada Poly Community dan kita biar headquarter kepada semua pelajar-pelajar Politeknik Kuching. Okey, saya ingat ucapannya kepada tuan-tuan perempuan semua kerana telah memilih Politeknik sebagai pilihan anda untuk lanjutkan pelajaran. Okey, dan saya harap semua ambil peluang ini, jangan sia-siakan masa kita dan jangan menghampurkan kita biar orang tua harapan kepada kita, orang kampung semua harapan kita. Okey, dan zaman sekarang memang amat mencabar. Okay, kalau kita harapkan akademik yang sedia ada di negara kita memang tak cukupi. Sekarang zaman ini teknologi berubah begitu pesat sekali ya. Dan utama sekali dari segi AI ya. Dunia sekarang memang pergi AI. Jadi saya harap semua pelajar fokus juga kepada teknologi yang sedia ini. Okey, dan jangan sibuk saja main handphone. Okey. Tak pergi handphone, biarkan baca benda yang berguna kepada kita. Okey, jangan sibuk sembang saja. Okey. Dan satu lagi saya nak nasihat pelajar itu, kita mesti boleh terima cabaran dan pressure semua. Tapi saya dapati feedback daripada industri, memang masalah pelajar sekarang sedikit-sedikit saja masalah itu so komplain. So jangan. So kita mesti belajar, boleh tahan pressure. Okey. Dan kerja mesti lebih daripada orang lain. Okey. Buat kita lebih menilai banding orang lain. Orang tak nak buat, kita buat. Okey. Susah, kita nak buat, kita buat. Jadi kita buat, kita dapat ilmu lebih. Okay. Dan industri sekarang pilih pekerja pun, dia tak sebenarnya pilih bidang juga. Kadang-kadang CJ itu sebagai satu qualification yang basic saja. Yang penting dia tengok kita macam mana handle orang. Yang maksudnya kita punya soft skill. Okay. Dan kita biar macam mana kita bertutur dengan orang, handle orang. Okay. Sikap kerja, sikap dengan bos kita, macam mana bergaul. Itu sangat penting bagi saya. Okay. Dan jangan lupa kita kena membaiki kita punya penggunaan bahasa Inggeris, itu bahasa international. Sebab kalau di swasta tu memang itulah bahasa digunakan. Okay. Bahasa Malaysia memang kita perlu belajar, tapi bahasa Inggeris lah kita pun pernah diberatkan semua. Jadi saya harap belajar bersungguh-sungguh, guna masa yang ada di poli, belajarlah yang maksimum dengan pensyarah anda. So, hormati Imam Lecturer, baik yang kawan-kawan awak, tak semak baik daripada jabatan awak atau bukan, sebab nanti masuk ke masyarakat, itu adalah IPR networking semua. Itu penting. Okay? So, jangan bergaduh dengan kawan. Okay? Kita di dunia ni bukan lama sangat. Okay? So, orang kata, biar kawan berata-rata, musuh satu pun jangan ada. Okay? So, itu saja. So, belajar semua sungguh. Ulak semua. Okay? Terima kasih. Sudah tak adat si anak lelaki mati berjuang berundur jangan. Berani kami menjunjung adat bukan memberi kata dan puji, hanya budi dalam ingatan buat kenangan sepanjang hayat. Sekalu ucapan terima kasih buat Encik Chow atas segala budi yang ditabur daripada kami semua pihak Politeknik Kuching Sarawak. Hadirin yang dikasihi, untuk pengetahuan semua, bagi melestarikan pembudayaan blended learning di PKS, jawatankuasa e-pembelajaran PKS telah memilih satu platform terbaik setiap jabatan untuk dipertandingkan di peringkat Politeknik Kuching Sarawak pada sesi Jun 2020. Daripada 8 jabatan akademik, JK e-pembelajaran PKS telah memilih
tiga platform terbaik melalui proses tapisan berdasarkan rubrik audit platform CEDAW standard yang disediakan oleh E-Pembelajaran Politeknik Malaysia. Pemenang-pemenang bagi pertandingan platform CEDAW terbaik Politeknik Kuala Sarawak sesi Jun 2020 adalah seperti berikut. Platform CEDAW terbaik PKS tempat ketiga dimenangi oleh pensyarah dari Jabatan Perdagangan Puan Faridah binti Chein. Platform CEDAW terbaik tempat kedua dimenangi pula oleh pensyarah dari Jabatan Pengajian Am Puan Fatin Izzati binti Muhammad Tahir. Manakala platform CEDAW terbaik PKS tempat pertama dimenangi oleh pensyarah daripada Jabatan Teknologi Maklumat dan Komunikasi Puan Tan Pin Ye. Syabas dan tahniah diucapkan kepada semua pemenang. Hadirin yang dihormati, majlis diteruskan lagi dengan pengumuman penerima anugerah perkhidmatan cemerlang tahun 2020. Anugerah ini adalah bagi menghargai dan mengiktiraf staf kerana sumbangannya melebihi daripada keperluan tanggungjawab biasa bagi jawatannya. Mengumumkan penerima anugerah perkhidmatan cemerlang tahun 2020. Thank you.
Anugerah diteruskan pula dengan penyampaian Anugerah Pekerja Contoh Bulanan April dan Mei 2021. Mengumumkan penerima Anugerah Pekerja Contoh Bulanan April dan Mei. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan tahniah kepada semua penerima Anugerah Perkhidmatan Cemerlang 2020 dan Anugerah Pekerja Contoh Bulanan April dan Mei 2021. Diharapkan anugerah yang diberikan dapat memberi suntikan semangat buat semua staf untuk terus memberikan yang terbaik buat Politeknik Kuching Sarawak. Dengan berakhirnya sesi anugerah itu tadi, maka berakhirlah sudah perhimpunan bulanan staf kita pada hari ini. Bagi mengakhiri majlis kita pada hari ini, hadirin dipersilakan untuk berdiri bagi menyanyikan lagu Ibu Pertiwiku dan Politeknik. Oh, my God, I'm gonna
Hadirin sekalian, segala kekurangan yang berlaku sepanjang majlis ini berlangsung, kami memohon seribu kemaafan. Akhir kata, stay safe, stay at home, kita jaga kita. Sekian sahaja, berjumpa kita lagi pada masa yang akan datang. Saya akhiri majlis kita pada hari ini dengan ucapan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Diminta para hadirin boleh buka kamera seketika untuk kita screenshot lah hadirin pada hari ini. Mohon jangan lupa juga untuk scan QR code yang tertera untuk rekod kehadirannya. Sekejap ya, kita screenshot untuk kehadirannya. Bagi report. Bolehkah? Sekejap ya, tengah setting.
Okey, ready ya? Sekia. Okey, satu, dua, tiga. Okey, lagi sekali. Satu, dua, tiga. Okey, terima kasih semua. Semoga kita berjumpa lagi. Stay safe, stay at home. Jaga diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.